Assalamualaikum dan selamat pagi murid-murid. Hari ini Cikgu Lini nak ajar awak semua mengenal dan membunyikan huruf A, B, C. Jom kita belajar mengenal dan membunyikan huruf A, B, C. Huruf A bunyinya A, A, A. Huruf B bunyinya B, B, B. Huruf C bunyinya C, C, C. Huruf D bunyinya D, D, D. Huruf I ada dua bunyi. Pertamanya E, E, E. Dan keduanya bunyi E, E, E. Huruf F bunyinya F. Huruf G bunyinya G, G, G. Huruf H bunyinya H, H, H. Huruf I bunyinya I, I, I. Huruf J bunyinya J, J, J. Huruf K bunyinya K, K, K. Huruf L bunyinya I, I, I. Huruf M bunyinya M, M, M. Huruf N bunyinya N, N, N. Huruf O bunyinya O, O, O. Huruf P bunyinya P, P, P. Huruf Q bunyinya Q, Q, Q. Huruf R bunyinya R, R, R. Huruf S bunyinya S, S, S. Huruf T bunyinya T, T, T. Huruf U bunyinya U, U, U. Huruf V bunyinya Vs, Vs, Vs. Huruf W bunyinya V, V, V. Huruf X bunyinya S, S, S. Dan huruf Y bunyinya Y, Y, Y. Huruf Z bunyinya Z, Z.